Vodki 4 kali champion. Gua tak perlu same snipe lah. Lu orang semua sayur. Kalau Donggis buat season pertama main pun takkan sampai C lah bro. Itu mungkin season depan. Tapi season ni korang tengok je lah. Jangan nanti kat atas tu korang diam-diam pula. Mana dia tahu dia tak main? Dia contribution bukan sekadar kill sahaja. Kau tak? Board key, 4 kali sampai.